Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Abdul Latif persoal harta Rafizi mahu disenaraikan secara telus. Pengisytiharan harta oleh Rafizi Ramli terus dipertikai dengan terbaru Ahli Majlis Kepimpinan Tertinggi Bersatu, Datu Abdul Latif Ahmad mempersoalkan bagaimana calon parlimen pandan itu mempunyai pelaburan saham dalam invok walaupun syarikat itu mengalami kerugian. Abdul Latif berkata walaupun syarikat itu mengalami kerugian 4.7 juta dalam Disember lalu, namun dalam pengistiharan dikeluarkan timbalan Presiden PKR itu menunjukkan sehingga 30 Oktober lalu nilai sahamnya melonjak kepada 17 juta. Demi ketelusan yang sering disebut oleh Rafizi, rakyat berhak mengetahui apa yang menyebabkan kenaikan nilai yang begitu mendadak. Adakah Rafizi bersedia mendedahkan dengan segera kontrak atau sumber pendapatan yang didapati oleh Invok dalam 2022 sehingga membawa kepada kenaikan nilai yang begitu besar? Saya menyeru Rafizi menerbitkan senarai penubuhan butir perkenaan secara jujur dan telus, katanya dalam kenyataan hari ini. 2 November lalu, Rafizi tampil mengistiharkan hartanya dengan nilai aset bersih sebanyak 18.85 juta. Beliau berkata pengistiharan harta itu dibuat mengikut akta akuan berkanun 1960 susulan syarikat PKR supaya calon yang bertanding pada PRU untuk membuat demikian. Kebanyakan asetnya diperoleh daripada pelaburan saham dalam Invok, syarikat tinjauan awam yang diasaskannya iaitu sebanyak 16.74 juta. Selain itu, jumlah yang dinyatakan itu turut merangkumi pelaburan Bonstead Holding Berhad milik Lembaga Tabung Angkatan Tentera dan Polisi Insurans di Prudential aset lain yang diistihar termasuk tunai simpanan 1.17 juta, dua hartana di Bukit Antarabangsa selangor 1.6 juta, kereta Pijot 3008 dan Honda Accord 110 ribu dan pendapatan bulanannya sebanyak 23,500. Dalam pada itu, Abdul Latif berkata pada 2017, Rafizi pernah mengeluarkan kenyataan bahawa saham dan dalam Invok akan diagih kepada kaki tangan Invok yang berkorban selama ini bagi menjawab persoalan Rizal Mansor sama duit yang diperoleh itu dimasukkan dalam poket beliau sendiri. Bagaimanapun selepas meneliti carian suruhan jaya, yang terbaru saya mendapati 14 pemegang saham dalam syarikat berkenaan. Rafizi memegang sebanyak 73% atau lion share daripada jumlah keseluruhan saham syarikat berkenaan dan pemegang kedua terbesar adalah Taikun Perniagaan dikenali sebagai Li Cibu yang juga ketua pegawai eksekutif Itafas Itrapmas Corporation dan ketiga, ketiga ialah ahli parlimen PKR Wong Cheng. Lain pemegang saham adalah ahli parlimen PKR Akmal Nasrullah dan On Abu Bakar. Selain daripada itu, daripada syarikat kejuruteraan dan seorang warga asing bernama Hasan Mia Sonde katanya. Berikutan Abdul Latif berkata dengan nama pemegang saham dinyatakan itu, beliau mempersoal Rafizi di mana janji yang dibuat lima tahun lalu untuk mengagih saham berkenaan kepada kaki tangan syarikat tersebut. Perlu diingatkan bahawa 2017 juga beliau menyatakan terdapat hampir 80 kaki tangan dalam Invok. Ada Karafizi tidak mahu berkongsi kejayaan berjuta itu melalui saham Invok dengan rakyat Marhain yang berkorban untuk menjayakan Invok katanya. Abdul Latif berkata berikutan itu beliau mahu Rafizi menjawab jika kejayaan berjumlah 17 juta yang diperoleh melalui Invok akan digunakan untuk manfaat rakyat biasa memandangkan sokongan dana diberikan oleh rakyat, biasalah yang menyokong untuk pilihan raya yang adil. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Abdul Latif persoal harta Rafizi mahu disenaraikan secara telus. Pengisytiharan harta oleh Rafizi Ramli terus dipertikai dengan terbaru Ahli Majlis Kepimpinan Tertinggi Bersatu, Datu Abdul Latif Ahmad mempersoalkan bagaimana calon parlimen pandan itu mempunyai pelaburan saham dalam invok walaupun syarikat itu mengalami kerugian. Abdul Latif berkata walaupun syarikat itu mengalami kerugian 4.7 juta dalam Disember lalu, namun dalam pengistiharan dikeluarkan timbalan Presiden PKR itu menunjukkan sehingga 30 Oktober lalu nilai sahamnya melonjak kepada 17 juta. Demi ketelusan yang sering disebut oleh Rafizi, rakyat berhak mengetahui apa yang menyebabkan kenaikan nilai yang begitu mendadak. Adakah Rafizi bersedia mendedahkan dengan segera kontrak atau sumber pendapatan yang didapati oleh Invok dalam 2022 sehingga membawa kepada kenaikan nilai yang begitu besar? Saya menyeru Rafizi menerbitkan senarai penubuhan butir perkenaan secara jujur dan telus, katanya dalam kenyataan hari ini. 2 November lalu, Rafizi tampil mengistiharkan hartanya dengan nilai aset bersih sebanyak 18.85 juta. Beliau berkata pengistiharan harta itu dibuat mengikut akta akuan berkanun 1960 susulan syarikat PKR supaya calon yang bertanding pada PRU untuk membuat demikian. Kebanyakan asetnya diperoleh daripada pelaburan saham dalam Invok, syarikat tinjauan awam yang diasaskannya iaitu sebanyak 16.74 juta. Selain itu, jumlah yang dinyatakan itu turut merangkumi pelaburan Bonstead Holding Berhad milik Lembaga Tabung Angkatan Tentera dan Polisi Insurans di Prudential. Aset lain yang diistihar termasuk tunai simpanan 1.17 juta, dua hartana di Bukit Antarabangsa selangor 1.6 juta, kereta Pijot 3008 dan Honda Accord 110 ribu dan pendapatan bulanannya sebanyak 23,500. Dalam pada itu, Abdul Latif berkata pada 2017, Rafizi pernah mengeluarkan kenyataan bahawa saham dan dalam Invok akan diagih kepada kaki tangan Invok yang berkorban selama ini bagi menjawab persoalan Rizal Mansor sama duit yang diperoleh itu dimasukkan dalam poket beliau sendiri. Bagaimanapun selepas meneliti carian suruhan jaya, yang terbaru saya mendapati 14 pemegang saham dalam syarikat berkenaan. Rafizi memegang sebanyak 73% atau Lion share daripada jumlah keseluruhan saham syarikat berkenaan dan pemegang kedua terbesar adalah Taikun Perniagaan dikenali sebagai Li Cibu yang juga ketua pegawai eksekutif Itrafmas Corporation dan ketiga, ketiga ialah Ahli Parlimen PKR Wong Cheng. Lain pemegang saham adalah Ahli Parlimen PKR Akmal Nasrullah dan On Abu Bakar. Selain daripada itu, daripada syarikat kejuruteraan dan seorang warga asing bernama Hasan Mia Sonde katanya. Berikutan Abdul Latif berkata dengan nama pemegang saham dinyatakan itu, beliau mempersoal Rafizi di mana janji yang dibuat lima tahun lalu untuk mengagih saham berkenaan kepada kaki tangan syarikat tersebut. Perlu diingatkan bahawa 2017 juga beliau menyatakan terdapat hampir 80 kaki tangan dalam invok adakah Rafizi tidak mahu berkongsi kejayaan berjuta itu melalui saham invok dengan rakyat marhain yang berkorban untuk menjayakan invok katanya. Abdul Latif berkata berikutan itu beliau mahu Rafizi menjawab jika kejayaan berjumlah 17 juta yang diperoleh melalui invok akan digunakan untuk manfaat rakyat biasa memandangkan sokongan dana diberikan oleh rakyat biasalah yang menyokong untuk pilihan raya yang adil